Good morning! Currently waiting for the others to come. Sweet. What's that? Why does a Kyoto there? I'm so far away. Whoa, monkey. No! Excellent, please. You son of a monkey. I'm gonna eat some bananas. You know, monkey love bananas. Sit down quietly. Oh man, that's a bad troll. Want it? Yes! Yes! He loves the banana! We are now at Aquatic, the swimming pool collection center. Let's go catch some tyrannosaurus. Oh man. And then fix this pedestrian. Usa Aquatic Darul Ehsan. Oh, yes. Yes. Then. Yo. Ah, then tengah tunggu yang ni. Ramai. Ha? Nara you ke? Dekat dia. Tak, aku macam. Ui, tadi ni tau. Okay lah, dekat lah. Dah tak mandi lagi ni. Kau tanya lagi berapa orang sebenarnya kau boleh retifat ni? Dia 5 orang boleh tak? 5 orang boleh. Kau bagi air je. Jangan bagi eksekutor. Eksekutor mati ni. Sebab dia psychic. Sebab dark lawan psychic dark mana? Bagi air. Bagi air apa ni? Grass lah. Tapi make sure grass tu pure lah. Fourteen minutes left.
I got a great class. Four days straight. It's a mantau. Let me check in the WhatsApp. Eh, berkumpul. Mana yang jahat? Alam. Okey. Bangun pagi tak rentah. Lama tak duit ni. Busy kerja. Saya pun baru start. Bawa dua air. Kerja ke? Dia best spot. Tinggal siapa ni? Kerja jahat. Wah, aku kena pakai luar. Pakai luar? Tak ada. Tadi masuk ada orang luar. Asrul Razin? Apa ya? Razin ya? Kafif? Belum. Nurul Pasti. Wah, terbakar weh. Saya kerja kat Westport. Tanya yang lain. Kurang hitam. Angel. Angel jahat. Dah tanda tapi kat mana? Ah, Kim. Kim dah sampai? Dekat luar. Oh, dia okey dekat luar. Azran dah sampai. Asrul? Siapa Asrul? Oh, ni. Tak, saya tanda. Nurul Plus tu siapa? Nama, nama? Nasran. Nasran? Atau dia jahat? Banyaknya lah pokok. Pokok. Pakai mana? Tak tahu. Aku pakai sana. Ada orang keluar. Kafi? Kafi belum. Tuh tinggal dia je lah. Afif, di manakah anda? 10 minit lagi. Oh ni, dah sampai dah. Dengan anak-anak dia. Depan-depan ni. Pas. Tak tahu? Kita ada dekat tu. Dekat junior. Masjid Junior. Tak tahu nak pergi ke tak. Dah banyak sangat. Banyak sangat pukul. Tapi tak ada. Oh, tak check lagi. Tapi belas-belas tak? Tak check lagi. Hampir dia berapa dah? Tapi kiwi lagi banyak. Kiwi sebab apa 60 kali rate dah lawan syukur. Kiwi pasal
Ok, đấy, ta ấy. Baik, Pak. Sebab semua dah sampai. Boleh, cukup. Apa, terus trafik tadi nak masuk pula. Private je. Tak nak bagi sepupu masuk. Hehehe. Mana tu? Anak Tisha ni. Oh, ya. Ha, kalau Sabtu pagi tu ada sampai di Tisha. Awal aje. Dan saya dah create dah. Pikachu Butterfree Squirtle. Pikachu Butterfree Squirtle. Itulah aku dengar tak ada. Dah rumah aku dekat Menara U kan. Ini semua nak masuk eh. Masuk eh. Tak masuk dah. Panas. Sudah ambil makanan. Alright, 10 seconds. Dia dah sempit. Kita kau alang. Crash. Quick. Okay. I don't crash. Quick. Eh, ada mak. Apa last? Apa boleh? Tak dia. Hang. Dia kena tutup. Kena tutup je. Eh? Tutup. Keluar dulu. Someone crash. Someone crash. Quick. Cepat. Ah, memang dia macam tu. Kalau tinggal dah termasuk. 6 minit. Eka create terus ah. Pikachu Butterfree Charmander. Pikachu Butterfree Charmander. Ah. Ni fire blast kan, so okay lah. Kif dah masuk lah. Ini senang kan? Oh? 14 tak? Okey tak? 14.
Burung satu. Masuk. Kecil butterfly charmander. Kali nak kuih ni. Sampai dah ada start. Okay. Ada nama tadi? Tapi next one, kau tak boleh. Kau tak tengok juga, Syahda? Ya, kau sweeper dekat ni. Kau tak, kau nak sweeper ke tak rentah? Tak boleh. Okay. Charge the tanduk pula. Yeah.
mindset. Last ball. Oh, kau kita ke catch. Woo! Aduh. Hey. Oh, nasib baik. Masa asap pun. Banyak. Ah, pakai fine head. Kena nas. Oh, bite dengan crunch dia bagi. Dari. Ingat ni? Balik kejap kot. Balik. Tengok lah kalau dia keluar lagi tarenta ke. Saya tahu. Sikun cukup kot. Kita kena dah. Tak tahu. Ya kot. Sebab free dead pass je pun. Oh, semangat tak pakai lagi? Alright, take care. Alright, take care guys. Thank you. Cepat, tadi. Cepat. Yeah. Okay, kat atas ya. Sebab tadi aku masuk. Penuh. Penuh, bay. Saleh. Main last sekali. Dia beri piece tu nanti dia akan tukar ke? Macam mana? Maksudnya after this one dia akan tukar kepada different legendary piece ke? Tak, kadang-kadang dia boleh sama. Wah, kalau tahu tiba-tiba Tarnita tengok spawn lagi Tarnita. Mana tahu? Tak. Sekarang kan dekat Malaysia switch ni kan? Nanti dia akan tukar every month. So next month might be Entei atau Raikou lah. Tapi aku rasa Raikou dulu. Sebab Europe tengah Entei, Raikou more to the east. More to the west. Kalau sekarang kita kat east, so mungkin dia buat rotational either clockwise atau anti-clockwise lah. Tak tahu lah. Cik, nanti lah. Tak ada nak pakai dari sini. Apa dia? Dia La Vita pun baru tangkap. Aku La Vita tak ada lagi. Aku tak harap kat telur. Telur tak dapat lagi. Itu yang evolution yang kedua tu pun aku tak ada lagi. Aduh. Wah. Tak tahu, diorang pergi speaker kat Masjid Junior, diorang kata. Tak. Aku tak kot. Sikin dah. Sikin aku dah cukup. Okay. Okay. Take care, take care. Woo, critical catch. How are you? One out of 28 means 7. Okay, gotta go. Bye. Thank you for watching.